So siap turunkan crane. Crane dah parking sana. Hari ni tak boleh inspection. Mungkin esok, mungkin lusa. Okay, tadi dah susun barang semua. Ada apa tu, bahagian yang longgar tadi, stopper untuk jack ni. Okay, kayu dah pecah. Sebab kat sini tak ada ikat, lagi kayu pun dah rebut. Tak apa cantik, tulang pun jarak dia agak jauh. Sebab tu dia pecah. Kena rapat sikit tulang. Nanti balik nak tambah lagi ni.